Hi guys, assalamualaikum guys. Welcome back to THSPOV on Air Backstory Edition. Nama saya Erwin Hussein. Nama saya Akif Halki. Dan nama saya Aidil. Oh, kau satu je nama eh? Satu je lah. Sebenarnya. Okay guys, ini kali guys. Season yang tiga dia. Episod yang 23. Iaitu bertajuk Starving. Dia tak diam dah 23 eh. First game eh? Asyik lah THS. Rasa macam baru-baru tau. Okay, so apa ceritanya sebenarnya Dili? Dah asyik tau aku tengok tu cerita. Okay, cerita ni sebenarnya berlaku pada one of aku punya pakcik lah. Okay. Tak tahu Akif ingat lagi ke tak. That time bagi rasa Akif lagi kecil tau. Ada banyak story lah. Kita punya keluarga memang. Tak, tapi cerita ni seram. Pasal happen time Hungry Ghost. I cannot say the name. Can I? Tolong. Okay. Abang dia tak minta izin dia. Is it our father's side? Yes. Okay. I think I know. That time Akif lagi kecil lagi. But yeah, never mind. You take the way lah. Okay. You take the lead. Okay. Ni, okay lah eh. Pakcik aku kerja security tau. Okay. Dia kerja ni, tak salah aku dah 10 tahun ke 15 tahun tau. Tapi jauh lah eh. Because of this incident, dia berhenti. Hah? Because of this incident, dia berhenti kerja. The apa yang terjadi ni? Okay. This tempat, aku nak tengok cakap tempat tu eh. This particular factory lah eh. Alright. Okay. Dia known for, orang cakap, banyak benda lah. Banyak benda-benda ni. Jadi dia punya partner keep on changing. In Singapore lah ni? In Singapore lah. Okay. Dia keep on changing. Jadi dia seorang lah yang paling lama lah. Okay. Tapi dia punya partner sekejap-kejap tukar pasal tak boleh tahan lah. Okay, faham. Okay, tapi this particular night lah eh. Macam biasa lah. Dia dengan partner dia kerja, dia dah buat dia punya rounding, sini semua kan. Sekali dia bilang member dia kata dia nak tidur. Lepak. Pasal aku rasa dia kata dia penat ke apa gitulah. Dan lepas tu macam biasa, dia pergi dia punya usual spot. Okay. Tapi this usual spot yang pergi ni, bila tengah Hungry Ghost festival, orang memang suka letak macam, kau tahu Cina letak offering. Dia punya bakar, makan. Betul. Dia tak ingat. Aku rasa pasal dia dah penat sangat ke apa. Dia cakap cip, malah cari tempat lain lah, tidur je lah kat sana. Faham tak? Bukan ke obvious benda tu kat tepi ke apa? Like, tak lah. By dia tak rasa dia tidur exactly dekat situ lah kan. Tapi somewhere nearby there lah maybe. Okay. Ya yeah. Okay. Yeah, but setahu aku eh, benda macam this bakar-bakar tinggi eh, what I experience is that ada bau ke? Paper or the candle thing kan? Itu sebab actually aku did tanya tau. Then cik tak ada bau macam bau terbakar ke all this ke? Okay, sorry. Tapi aku rasa dia dah terlalu penat ke apalah. Tapi aku, dia tak tidur kat sebelah lah. Definitely aku tak rasa dia tidur sebelah. Kau gila benda dah terbakar-bakar dia tidur kat sebelah gitu kan. Tapi in my defense, memang betul. Kita bila time like Hungry Ghost, I myself kadang tak terfikir. Like we don't know. Bila kita nak like our Chinese friends would tell, oh this is baru kita macam aku pun tak ingat bila Hungry Ghost festival actually bulan apa. Aku really tak tahu. Aku tengok kadang nanti buka tingkap, asal ada bau. Tengok dah start kan candle, something like that. Candle tu dah. Okay, back to the story. Okay, so macam biasa lah, dia tidur. Okay, dia tidur dan internet halfway dia terbangun. Dia cakap aku pasal dia dengar orang macam mengunyah. Dengar mengunyah macam, tapi mengunyah dia macam very sharp lah. Sampai terbangun tau. Dahsyat. Macam mana? Macam ni? Aku tak tahu dia makan apa lah kan. Dia begitu kan. Okay. So dia bangun. After that dia macam cari lah. Apa ni? Mana ni bunyi ni? Aku tengah nak tidur. Bunyi bising macam kan. Jalan depan sikit. Sekali nampak kawan dia tengah makan. Partner dia tu, yang aku cakap dengan suruh yang partner tu. Tengah makan. Okay, alright. Dia cakap, pernah cakap nama. Tak payah. Yad. Cakap Yad lah. Yad, kau makan eh. Tadi kau cakap tak makan. Pasal member dia tanya, dia ajak makan. Okay. Habis member dia cakap tak nak. Pergi ikat perut. Kau tadi cakap ikat perut ni semua. Aku ajak kau makan, kau tak nak. Aku ada tak nak pergi makan. Okay, dia pahit tau. Dia makan dulu. Dia tengah kawan komplain. Sekali nampak satu nasi bungkus kat sebelah dia. Okay. Tu dia cakap, Bebe macam nak marah je, tak marah. Dia maknanya dia ni ingatkan aku lah. Dia ingat aku, dia belikan lah. Okay, yes. Thanks saya, terima kasih lah. Aku memang tengah lapar, bangun tidur semua aku berlalu kan. So dia ambil nasi tu, dia buka. Kau dah tengah lapar. Kau nampak nasi macam-macam lauk, mesti kau macam selera apa kan. Faham. Dia makan lah, makan on the spot. Tapi sekejap, sorry. Bila kau cakap dia ambil tu, dia berbual, terima kasih mama. Tapi ada video aku nampak Dia partner tu buat bodoh dengan dia je. Tu sebab dia macam bolayan je. Okay,
Pakcik aku cakap apa tau, dia ni bila tengah berbual, dia tengah makan, dia macam khusyuk lah. Macam khusyuk, satu macam khusyuk. Macam lapar gila lah. Okay. Jadi maknanya, dia macam berbual tak boleh kan. So dia assume macam siapa lagi yang ada kat mana tu, cuma dua orang je kan. Yes, correct. So dia assume yang satu bukan tu untuk dia lah. So dia ambil. Habis pula bila dia nak ambil, nak makan, dia ni pun tak bising. So okay lah kan. So dia nak makan-makan, sekali dia lupa pager dia kat mana. Dulu ni dah lama lah cerita ni kan. Belum ada handphone, belum ada handphone. Dalam video tu terpaksa kita pakai handphone, pasal aku tak ada pager. Faham. Sah, aku belum lahir lagi. Pager. Dia bagi pager lah. So dia tengah nak cari pager. So dia ingat balik pager dekat resep ke apa tu, dia nak turun balik lah. So dia cakap dengan Yat, okay aku nak turun balik lah ni, aku nak ambil pager ni semua. Dia naik pelan-pelan, nak pergi dekat exit door tu. Sekali bila nak buka pintu tu kan, tak tahu pintu factory ke. Usually ada that glass. Cermin kecil lah. Bagi tu kan. Sekali bila dia nak keluar tu, dia nampak yang kawan dia tu kan, dekat situ lah, tengah serokok. Yang Yat tu, dekat pintu yang nampak cermin, dia dekat situ, Tengah serokok. Tengah serokok. Sekali dia macam, serentak macam tiba-tiba, macam mana ni dekat sini? Tadi makan dengan aku. Kau faham tak? Dia dah turun macam everything semua macam jumble up. Peering two things at once gitu lah. Yes. Okay, faham. So, bila tengah berasa macam nak kira macam dia tak tahu which to confront, dia tahu di belakang lah, dia tengok tempat yang tadi masih ada tengah makan. Baju sama macam apa yang dia nampak kat yang kat depan pintu. Exactly. Apa yang dia bilang aku, exactly tu kawan dia. Oh, kira macam serupa something dia lah. Something dia lah. Okay. Wait, sorry. So maknanya nak tercakap nama dia. Pak Cik kan. Cik. Kira kan dia macam tengok tiap pintu tu. Dia nampak, dia tengok nampak at the same time. Ya, betul. Okay. Kena dia tengok mula kan nampak kat kelas tu kan? Yes. Ada tau. Okay. Nak suruh aku. Dia tulis kat tengah sebelah kanan. Ada. Tu dia macam toleh lagi pergi pintu. Tengok dia depan. Okey. Dah tak ada. Yet tu yang dia dah tak ada. Sekarang dia betul-betul kira dah dia punya, aku nak cakap main. Kira otak dia dah rabak. Okey. So bila dia nak buka pintu tu, nak just tu double confirm lah kan. Sekali dia rasa macam digigit dekat tangan kiri dia. Okey. Tu dia macam rasa macam gigit sharp pain kan. Dia tercampak ah. So nasi yang dipegang tu jatuh. Okay. So that means bila dia nak pergi resep tu, dengan nasi sekali dia bawa lah. Okay. Aku rasa dia takut orang makan kan. Okay, faham. Okay. So okay, bila dia dah jatuhkan nasi kan, kan tadi aku cakap kawan, bila baru-baru buka nasi tu semua menyelekan. Yes. Kau tengok apa lepas tu? Ulat. Similar lah. Makanan yang dia nampak tu semua basi je. Wait. After dia kena gigit tu. Imagine kalau dia tak kena gigit tu, dia tak akan jatuhkan tu nasi apa. Okay. Dia tak akan tahu tu benda tu basi. Okay. So dia macam, kau dah terkejut gigit dia, terkira dah terlepas semua. Dia nasi tu yang dia nampak tu actually bukan macam nasi pun. Dah macam makan dah lebih daripada 3-4 days man, you know. Dah betul-betul spoil lah. Basi lah. Tapi bila dia nak makan dengan kawan dia tu, nasi tu still fresh. Everything is okay. Dia selera gila. Dia bilang Wadi selera gila. So bila yang empat yang dia dah tercampak semua, kira macam dah basi tau. Dan dia macam tupak lah bau busuk naik. Bau that food lah. Yes. Bau busuk tu naik dan betul. Alamak, kau imagine lah, kau macam tu dah nampak kawan dua nasi basi, busuk ni semua. Kalau kena aku macam gitu, aku dah cakap kau, aku dah hilang akal lah. Dah tak turun. Mesti aku dah macam huru-hara punya. Tapi pakcik aku ni known for dia punya hati. Orang cakap apa hati? Dia kuat lah. Dia kuat dok. Yes. Hati yes. Keras lah kira. Lepas tu 10 tahun dok kat situ. Dia cakap aku macam-macam lah, dia dah nampak macam-macam. Tak tahu masih ada lagi habis dia kata. Aku nak cakap macam nak cakap dia tempat dia. Tak payah. Aku rasa don't have to. Aku rasa baik-baik diam aja. Okay lah. Then that building is known for that lah. Okay. Kira banyak-banyak aku cakap je lah, banyak gula-gula. Ada budak kecil, ada nenek. And from what aku dah tahu lah daripada dia. So dia bukan specifically on during Chinese apa yang correct. Okay, dia memang tempat tu orang kata keras lah. Keras. Yes. Keras.
Tapi dia kira pasal macam aku datang sini nak kerja, cari rezeki, aku tak kacau kau, kau jangan kacau aku. Ya, ya, ya. Kau nak buat apa kau punya pasal lah. Kau jangan kacau aku je. Okay. Dia hati dia known for that lah. Okay. Understand. So, bila dah macam benda tu dah basi, dia terus macam muskil loh. Kawan aku makan tau. Gelojo tau. Okay. Dia slowly pergi tengok. That guy, kawan dia tu, masih makan tau. Makan dia bukan... Akulah, aku pun pernah lapar lah. Okay. Kita makan macam mana melapar pun tak ada lah. Macam gobel lah, gelojo. Dia rabak. Dia kira macam-macam. Oh, ambil benda semua makan. Faham tak? Ambil nasi. Yeah. Ambil nasi sampai dekat mulut dia gini. Kira macam ada gelojo lah. Terus dia macam, apa ni? Ya, itu benda basi tau. Dan nanti dia macam, dia cakap, ni benda basi tau. Aku jatuhkan ni, basi tau benda. Dalam hati cakap lah. Wait, sorry eh. So at the point of time, dia masih tak macam terfikir something is weird lah. Tak. Yes. Dia macam, at the same time, dia macam apa tau? Dia fikir, itu kawan aku ke? Bukan kawan aku ke? Maybe it's kawan aku, faham tak? You know, you still blood unsure tau. Sekali dia teringat, someone told him, man. Kalau kita nak tahu, okay, ni guys, I'm not too sure whether betul atau tidak. Okay. But from what pakcik aku cakap lah, dia try it. Okay. Dia try it, then after that, jadilah. Okay. Sama tau ni, yang dia kata apa tau, baca bismillah 3 kali, tutup mata dulu. Okay. Baca bismillah 3 kali. Alright. Then buka mata. Kalau tu bukan manusia, dia akan tunjuk diri dia. Kalau tu bukan manusia, dia akan tunjuk. Okay. Okay. Can be two things lah. Dia akan tunjuk diri dia atau benda tu akan lari. Oh, this is the same thing as macam, oh, you tengok kat bawah kaki, nampak benda tu. Yes, kira macam kau tengok bawah tengah-tengah kaki kan, gitu. Something like that. Tapi this is bismillah. Hey! Kan lah orang tadi. Abang Wim yang punya. So lepas tu dia buat gitu. Dia pelan-pelan buka mata. Ada duduk. Masih tengah makan. Masih tengah makan. Makan. Tadi makan ayam, sekarang makan daging. Dia tak ada. aku tengok muka kau. Sorry. Sorry. Tadi kan dia nampak kawan dia tengah duduk makan. Instead sekarang dia nampak macam perempuan Cina. Perempuan Cina lah. Pasal dia kata dress dia like something like macam, what do you call it? Samsung woman. Bukan Chong Sam. Tak lah, Chong Sam seksi tu. Aku rasa pakcik aku bukan takut, bukan apa. Dia lagi macam, I come to you, hey, baby, macam gitu. Eat with me. Oh my god. So dia kira dapat Samsung woman lah, senang kata lah. So try to say it, is that dia cakap bismillah, dia buka, is different people dia. Kau tahu orang dulu makan pasal kes macam tengah nyangkung ambil makan. Yes, duduk kat kerusi nyangkung. Yes. Macam gitu lah. Tapi rabak gelojo. Alright. Okay. Wait. Sorry eh. Kif not really sure what Samsui. S-A-M-S-U-I. Samsui. Yes, correct. Samsui man. I think Samsui lah. Okay, wait. Kejap. Samsui batap. Okay. What is that? Macam gini lah. Aku rasa lah. Okay. Kira dia macam pakai baju bus. So just a little ni lah, Samsung woman ni, they go way back in like 1920s to 1940s. Yes, okay? Sekarang. So diorang from China, they come to Singapore to do like industrial jobs. Kilang-kilang. Kilang. Yeah. Kira kan diorang dia macam mana dah. Dulu diorang pakai bag, kau tahu yang berat, diorang bawa dekat bahu. Angkat. Yes. Macam gitu lah. Okay, faham. Alright. Tapi benda tu tak ada. Yang anda makan. Dia ada kebakar. Yelah. Lapar. Dia dah kerja kan. Lapar. Dia kan pun security. Kau faham tak? Bukan pakcik kau je yang security. Dia pun security. Disclaimer eh. Kalau benda ni kacau korang, I'm not part of it lah. Aku takut je. Abang-abang ni tahu. Main eh. You come here. Eat with me. Tak ada baik. Tak ada. So dah lepas dia dah nampak. Dia semua ada benda-benda. Okay lah. Dia dah confirm untuk bukan member dia. Macam aku cakap lah, kat pajak aku ni very strong. Ya. Kan? Slowly dia step belakang, ke belakang. Okay. Dia nak keluar pintu lah. Yes. Kat ni bila dia ke belakang buka pintu, tak boleh buka lah. Pintu tak boleh buka. Jangan-jangan yang siapa tu? Yet eh? Yang lock tak lah.
No. Okay, okay, okay. Pintu, pintu tu is kira kan macam orang keluar masuk. Okay. Mana ada lock kan? Tak lock ke? Oh. Ha. So the question is, siapa yang ngadang benda tu? Is it the one yang makan atau is it the one yang kat luar? Ambil dia rasa yang hisap rokok tu kawan dia. Okay. Tu ni okay. So dia buka benda kawan dia yat tu dekat luar ke tidak? Tak. Dah okay. Tak kan tadi okay, okay, nampak eh. Kan starting-starting bila dia nampak kawan dia tengah makan tu, uh-huh, kan dia keluar, dia dekat patah balik nak ambil pager. Okay. Remember main cakap sekali benda nak keluar tu pintu tu, kan nampak yang gelas tu nampak, yep, kawan dia dengan rokok. Keluar tu dia tersentak tak jadi nak keluar. Uh-huh. Eh, bila masa dia kat sini? Tadi yes, kat belakang apa tengah makan? Yep. Kan? So dia macam eh, which is which ni? Ya. Yeah. Sekali dia toleh belakang tengok kawan dia masih makan. Tu yang dia tepat lah. Dia tengok lagi ke depan, dah tak ada kawan yang dia tengah serogol. Oh. Ha. Garik. Itu yang ha, okay, to be sure I'm going. Kalau aku repeat lagi dah. Okay, tak ada dah. Malam dia mulai dekat datang podcast buat main tak repeat gini loh. Kat lagi. Ya, so macam cakap lah, dia nak escape from there. Dia nak buka pintu tak boleh buka. Ya. Yeah. Macam kena, I don't know lah. Maybe benda tu stop dia ke, atau maybe ambil di sana, maybe ada lock ke pintu tu, who knows kan. Mm-hmm. So macam biasa juga, dia ni tak kancong. Dia cakap aku, cik relax je, tak boleh buka je. Okay, apa-apa cik tahu cik baca. Cik baca kejam mata, baca itu kursi apa semua. Alhamdulillah pintu boleh buka. Tetapi yalah, ni mesti ada tetapi. Kau punya tetapi pun dah macam Tetapi yalah. Bila dia buka, okay, okay, dia dah buka, benda tu kat depan. Woohoo, cading. Kau ada letak sound effect tak ada? Hey. Belum lagi. Oh, tu post eh? Okay, okay, dia baru buka ni. Hey, dengan congsang dia. Hey. Tak, pasal dia tanya, aku tanya dia, benda tu betul-betul kat depan? Dia cakap dia sungguh deal. Benda tu betul-betul kat depan. Sorry, bila pakcik kau ada describe tak macam dia buka tu macam zoom ke ataupun dia stuck down there macam kau buka dia kat situ ataupun macam jeng macam. Yeah. Okay. Dia cakap pintu bila buka there's okay, another door that side. Okay. Okay. So bila dia bila buka pintu, dia jalan ada pintu lagi. Okay. So benda tu was standing nearby that another door. Oh, so bukan not exactly right. Alah. Dia tak rasa dia depan muka, pasal dia cakap dia hadang. Dia halang pintu depan. Yang nombor dua je lah. Dia halang pintu depan. So I'm assuming dia maybe nearby dia lah katnya. Before your pakcik try to buka the second door, so that means you are trying to say benda tu kat cermin tu lah. Is it? Tak. Pakcik aku cakap dia buka, dia nampak. Dia dapat try buka juga. Okay. Tapi dia cakap apa tau, benda tu besar. Oh. Kalau kurang ingat eh. Sorry. Apa? Tak ada. Benda tu besar. Besar. Besar lah. Besar tinggi. Okay. Aku pernah ceritakan kan, cerita lah from podcast ni semua aku pernah cakap apa. This thing is quite big, quite tall. Okay. So orang macam nampak dia orang punya size is not just normal macam normal kita punya size lah. Okay. Dia orang fucking big lah. Aku tak tahu macam mana lah. Is it the same thing that apa dia nampak dekat tangga ke lain? Nampak dekat tangga lah. Sama serupa. Tapi pasal benda tu nyangkung, mungkin dia kan daripada atas, dia nampak benda tu tengah nyangkung. Dia from dia punya point of view tu, dia nampak tu Macam kecil. Tapi bila benda ni dapat kat depan-depan mata, benda tu tengah diri ke tengah float ke, aku tak sure. Okay. Dia nampak macam besar tinggi ni. Yeah, it's always like that lah. Kalau if you know, like kalau kita tengok macam kakak-kakak ke apa kan, it's always macam nampak as though they're very tall. Yeah, what you say correct. Yang banyak-banyak cerita you say kakak nampak tahu, actually she's levitating and tengah terbang kan. Maybe. Probably, we don't know. But your pakcik say that nampak muka ke atau just nampak the body ke? Muka aku tak ingat. Dia cakap dia nampak benda tu kat dia depan. Okay. So bila dia nampak benda tu, dia cakap apa tau? Cik deal, cik hati kuat tau deal. Cik kau nampak, cik pernah nampak depan-depan tak ada apa-apa. Cik cuma cakap kan, kau pergi jangan kacau aku. Tapi siapa yang tak terkejut dia? Buka nampak benda tu je aku. Tersak ke belakang lah. Sekali dia macam tersentak habis jatuh kat belakang. Okay. Tempat yang dia punya kepala dengan belakang hit apa the railing ke apa something like that. Alamak. Okay, make sense. Aku jangan cakap nama dia. Okay, sorry. But yeah, now okay. Itu sebab sekarang ni pasal aku tak silap dia ada history of sleep disc. Yes. Jadi jangan main-main sih. So bila kau dah kena entak gitu lagi, security kan macam nak kena round rounding, jauh, check-in. Dia tak boleh tekit.
Faham. That's why he had to quit. Tu pasal lah. Kita terfikir juga. For the cik, kau jangan. Aku daripada tadi dah safe. Tak ada cakap nama dia. Okay, cik dia tak. Now I understand why cik like last time he quit the job lah. Because he's a strong man, right? Yeah, for the first time kan, aku, you know, tahu yang macam this thing actually ganggu orang hidup sampai saya hilang kerja. So no wonder kau cakap partner dia asyik tukar-tukar. That's why maybe the partner also be rasa can nampak. Nampak lah. Okay, belum habis eh. Okay, cerita tadi yang cerita pakcik aku dah habis lah. Oh, kira sampai sekarang tak dapat peja je eh. Kira peja, itulah. Dahsyat lah kesan pakcik kau. Wife dah tertunggu-tunggu, mana lagi aku ni. Dalam peja tu lambat. Kesian lah, dah makan ke belum? Begitu. Dan lepas tu kan, kalau kau nak tengok that video, ada satu part tu kan, yang apa, yang nama Riyad tu. Panggil. Yes, Riyad. Didi, kau okay tak? Kau okay tak, Didi? Sekali ada benda keluar dari belakang. Okay. That story is my story. Oh. So because apa yang dia nampak Sansui Woman, aku pernah nampak dulu Sansui Woman. Dua kali aku pernah nampak Sansui Woman. Okay, aku ceritakan aku punya part Sansui Woman. Okay. The first one aku nampak is near aku punya rumah lama. Rumah lama. Okay. Sekarang dah tak ada lah. Dulu orang panggil, aku rasa yang tinggal Taman Jurong tahu blok 7. Aku cakap banyak, aku cakap pasal apa? Sekarang dah tak ada. Blok 7 dah tak ada. Okay. Blok 7 dah tak ada. Dia bukan dekat dengan Diamond Block ke apa ke, jauh orang panggil tak? Dekat Dubai. Dekat area ni. Very near, walking distance 5 minutes. Cross the road. Ini kalau aku cerita ke abang aku seram. Okay, cerita kan. Okay, that blok 7 tu belakang ni, dulu aku tak tahu kenapa diorang bila nak buat kapak, diorang mesti ada bukit dulu. Okay. Kapak mesti. Okay. Kira kau need to naik tangga then baru sampai kapak. Okay. It's open kapak, it's not multi-story kapak. Understand. Okay. So daripada rumah aku tu, aku tinggal tingkat 3. Yes, 3 tu kau boleh nampak kira macam flat dah, direct kapak lah. Yes. Alright. Ni strange eh. Pukul 2 ke 3 petang around there tau. Petang eh, bukan malam eh. Petang. Aku nampak some swimmer. Pakai tengah jalan. Kau tahu some swimmer using that the slipper dia. Flip flop tu eh. Ketak yes, jalan. Yang kala merah is it dia kan? Aku rasa lah. Okay. Kalau dia tak tukar kala merah agaknya. Tu. Dia bunyi ketak-ketak. Very obvious. What kind of question is that? No, aku was nak try imagine. Is it the one that aku was referring? Is it the red one? You know, dia macam sleep on gitu. Aku rasa. From lebih aku kurang lah. Lebih kurang. Faham. So, dia punya sound tu very obvious. Okay. Dia tengah ketak-ketak jalan from. Dari berita 3 kau boleh dengar eh? Yes. Wow. Aku curious. Aku nampak. Aku dengar macam gitu kan. Aku curious. Apa ni apa tu? Aku tengok. Nampak perempuan tu tengah jalan slow. Pegang yang dia, aku cakap tu. Dia tengah bau kan. Okay. Dia jalan pelan. So aku pergi. Aku panggil mak aku. Mama, pandang orang tu ni, dia bawa benda berat ni. Dia pakai apa tu, rasa bising. Okay. Mak aku tak nampak apa. Kau umur berapa tu? Aku rasa dalam primary tu. Oh, Haki belum lahir lagi lah. Belum. In the process. Not in the. Aku rasa belum lagi. Belum. Yeah. Kita cut short lah. Sorry ma. Kita ya, mak aku tak nampak. Sorry makcik. Terus aku cakap dan aku masa cakap itu aku point out bising. Dia punya sleeper bising. Terus mak aku tahulah. Aku dah tahu nampak kan. Mak aku tutup tingkap, dia tarik aku tepi. Dah aku tengok jangan kacau. Orang tu kerja. Jangan kacau. Tak ada makcik kau pula. Mak kau boleh. Apa? Sorry. Tak, mak kau boleh cakap dah dia masih nak buat kerja. Dia boleh cakap tu. Oh, tak nak takutkan kau lah. Okay, faham. That's one eh. Okay. The second time, ini aku dah besar. Tak silap aku, umur aku dah 18, 19 lah. Tengah tunggu NS punya time lah. Okay. So, bila kita tengah tunggu NS punya time, kita tak buat apa-apa lah kan. Dah lepas sekolah. So, we have left lah 2-3 months. So, aku kerja. Okay. Aku kerja part time. That time, kita kerja retail. Retail. Aku dah cakap mana. So, retail, usually malam diorang will stock up tu. Nanti yang from warehouse kita ambil barang. Outlet. Yes. Yang malam kita letak. Tambah-tambahkan lah. Yes. Okay. That night kita buat kerja, cuma tak salah aku, kalau aku remember correctly, ada 3 ke 4 orang je. Okay. Tapi 4 because kita ada buddy system. Okay. So pergi 2-2 lah. Okay. Dua-dua lah. Alright. So bila aku dah buat aku punya part, aku nak relax lah, kira aku pergi patah balik kan. Aku nak masuk tempat yang so-called dia punya pantry. Okay. Aku dah macam masa kacau kopi masa malam. Aku that time aku very addicted to coffee. Fanatic ni. Yes. Malam as in like what time?
2 lebih, 3 lebih pagi around there. Okay, probably aku tahu what kind of work. Okay, carry on. Jangan cakap. Yeah, yeah. So aku dah biasa tengah copy semua. Then after that member aku masuk, Eddie kau tak makan eh? Oh. Aku cakap dia tak, aku kalau makan aku confirm aku gone meh. Oh, kau so aku tidur meh. Kau pergi kat pantry tu kau seorang lah. Ah, yes. So member kau datang, yes. Kata, okay. So macam biasa kita berbual. Aku buatkan dia kopi juga. Kau kawan baik tau, buatkan dia kopi juga kan. Dengan aku tak pernah buat kopi. Aku adik dia, dia tak pernah. So bila kita nak keluar, eh korang diam lah, aku cerita kan ni. Okay. So bila kita tengah, dia tengah nak keluar nak isap rokok, dia, aku tengah ambil rokok aku. So he was standing dekat near the entrance punya pintu nak keluar lah. Aku nampak some swimmer tengah macam jalan sebelah dia. Just pasal tepi dia. Is it with like that thing or? No no, tak ada, tak ada ni. Jalan tepi dia macam mana maksud kau? Bungkuk. Jalan, okay. Diri just pass by. Kalau kau tengok yang yang cerita tu, yang Riyad panggil, diri kau okay tak? Yes. Kan dia keluar kan? Yes. Exactly. Okay eh, ni pintu eh. Okay. Pintu kan okay. Dia diri kat tengah kan. Si kawan aku ni bukanlah gemuk besar gila cover okay. The whole door ke apa, tak ada. Yeah. So he's at the center of the door. Kau tak nampak pun sebelah kanan dia ada benda jalan tau. Okay. So he, that thing came from behind him tau. Suddenly dari belakang dia muncul jalan pas. Oh, kira dia macam this ni, dia tak jalan dari sini lah, tapi from the start, from the behind. Yes, correct. Jadi dia muncul lah, jadi dia appear. Kalau orang pas lepas daripada sebelah kanan, kau boleh nampak apa, pasal ada gap. Then after that kawan aku gap. Yeah. And warehouse punya entrance pintu, pintu bukan pintu macam normal normal door rumah-rumah punya. Dia orang punya warehouse besar punya pintu eh. Yes. Faham. Even pantry pun sama tau, besar punya tu. So it's open full lah. Okay. So you just imagine the gap is quite big. Tapi dia tak muncul daripada kanan, dia muncul daripada belakang dia. Tepat lah aku cakap. Ada bunyi juga, ketak-ketak. Tak ada. This time tak ada bunyi apa-apa, cuma dia. Tapi dia mukul lah. This time dia bungkuk jalan. Tapi without seeing you lah, the face yang mana dia direction jalan lah. Aku kalau nak tunjuk, actually creepy lah. Ha, dia tengok muka kau? Ha? The thing? Tak, it's quite creepy. Pasal apa tau? Okay eh, kau imagine kau tengah diri eh. Okay. Dia kan muncul kan, keluar kan. Bila dia keluar tu, dia tengah bungkuk tau actually. Okay. Dia bila time tengah jalan tu bungkuk, dia terus diri ni lah. Hey, faham tak? Dia macam diri, tapi bila dia diri tu dia masih bungkuk. You can mean aku sudah cakap lah. Dia macam tinggikan diri dia tapi dia tinggikan diri. Okay, member aku hari ni dia keluar. Okay. Dia tinggikan diri dan lebih daripada height member aku. Tapi kepala dia masih macam ni. Faham tak? Oh, dia macam ibaratkan macam nak show kau yang aku ada kat sini. Yes. Faham. It could be dia terbang kot. Dia gini. Dia floating eh. Dia gini baik. Dia pakai kasut inch. Inch. Aku tak boleh. Aku dah nampak gitu. Kau nak cakap, eh cepat, pergi serok lah. Aku dah panggil mana, aku dah tak dah, kira aku dah tak boleh fikir apa-apa lah. Tak boleh. Masuk lah. Aku cakap masuk. Terus dah dapat kerja. Aku cakap dia tak, aku, dia member aku ni, member abad aku. Okay. Dia tahu aku memang suka nampak. Oh. Bila aku dah macam start bawa gagak, aku cakap, eh masuk lagi kan. Dia dah tahu, dia cepat-cepat tutup. Dia dilihat ke dalam. So that's where the part yang, eh dia kau okay tak? Ada benda keluar. That was actually my story. Faham. Cuma because it's the same entity. Some human. Juga so we try to make it up Into one. Oh. Yes. Okay. Tapi in the sense that kau ada nampak tak dia punya rupa dia macam mana? Dia rambut panjang ke macam mana ke? Dia ikat ke sopan santun ke? Yang aku nampak kan dekat yang second dengan kawan aku ni, dia more of macam muka orang tua. Oh, kau can see lah muka orang tua. Tapi tak full lah sikit. Pasal dia pakai that yang topi macam tu. Yeah, in the picture dekat. So macam at the side lah. Yep. So macam kerepot. Macam orang tua. Macam orang tua. Apa? Macam kerepot-kerepot lah. Macam naik tua. Kau kenapa ini? Kau fikir aku apa? Nyang, come here. I want to see you. Kira ni podcast aku kena You wait. Aku tahu kau tak pernah nampak. Kau boleh agak-agak lah. Kau ni kau jangan doakan aku nampak, Sul. Jangan, Sul, kau. Jangan, Sul. Aku mesti muak ni tau. Kau yang main-main, Sul. You come here lah. Okay lah, so that's aku punya cerita lah. Okay. That's it. Okay, aku nak tanya satu soalan lah. Sini kau dah nampak a few entity eh. This jin-jin semua. And ni special sikit is Hungry Ghost. Kau nampak apa nama tu? Some sway woman. Ah. Okay, aku sebut salah nanti aku nak tanya dulu. Okay, kau diam, Dave. Habis, kau rasa
manalah badan kau lagi menyeramkan? Is it apa? that entity ke ataupun macam kakak ke gula-gula ke? I think I've already explained it before in many podcasts, even our own punya talk show InsyaAllah. Live talk lah datang lah. Banyak, benda-benda ni banyak. Okay, and in kita, apa yang kita tahu cuma kakak, gula-gula, that's the common one. Yeah. Okay, yang penanggal, puyul. Okay. That's the normal one lah. Yang ada kira ada nama tau. Tapi sebenarnya benda ni banyak dia appeared in many forms. Okay, like aku mention half human half that thing. Yeah. Like aku pernah cakap gula-gula pun orang cakap oh sekadar kapas ni, sebenarnya tak, dia ada lidah panjang. Ada orang cakap lidah panjang cuma dekat kakak je apa. Tak, gula-gula pun ada. Toyol orang cakap kecil ni, tak, ada budak kecil besar gini. Pun dia orang cakap toyol, aku tak tahu mana tu lah kan. Okay. So banyak. So kalau kau nak tanya aku mana yang seram, mana yang tak seram, depends lah Bin. Pada aku semua seram. Faham. Semua seram lah. Serius lah. Cuma aku boleh differentiate is mana yang aku terkejut rabak, mana yang aku tak, aku sempat tak apa, sempat to prepare lah. That kind of thing lah. Sempat prepare. Ya, pasal macam kalau kita ada tak serentak oh, aku dapat signal je. Lama-lama baru aku nampak. GPS apa? Ada tak? Ada, aku tak ada, macam tak ada hint, tak ada apa tu aku ni. Faham. Tapi lagi menyeramkan lah kalau tak ada GPS sampai, kira lagi menyeramkan lah. Kira tiba-tiba dia muncul lagi. Boleh tahan lah. Macam kau tak tahu apa buat segala macam. Kira tak ada hak, tak ada hook, tiba-tiba ada. Tu kira paling, tapi usually when that happens kan, rabak. And yes, one of the stories lah. Kan ada aku ceritakan. One of the scene. Actually pasal yang Cina this offering dulu aku primary school, aku dengan muka selamba dia. Pijak. Bukan pijak. Aku gangster tu. Kau tu kadang-kadang kita punya parfait ada longkang. Real kan. Dia bakar kat tengah situ. Yes. Mak aku kat sebelah ni, jalan aku tendang. Ai, kenapa ni? Gangster. Itu bukan gangster, tu bodoh. Tak, aku dah tahu lah, legit lah tu. Aku was thinking about Pemi 1, Pemi 2. Aku tak tahu. Aku pernah lah dulu. Mak aku marah on the spot lah. Kau baik-baik minta maaf tu benda. Mak kau marah, mak aku sepak. Mak kau at least masih bubual, masih kira macam marah, bubual tau. Aku tak. Straight away sepak tu. Aku dah panggil baby sayang, jangan macam gitu. Baby sayang, mak kau panggil kau baby sayang ni, abahan ni. Aku jadi mak kau, aku jadi mak kau, aku tendang ke kau. Tak. Ini aku macam aku yang sepak kau ni. Baby sayang mana ni, mak? Aku macam digeli pun ada kalau Win. Okay. So, kalau korang belum tengok kita punya video ni, atau korang macam terlupa apa-apa scene, okay, go back to our YouTube channel, True Horror Stories POV. Okay, season berapa guys? Season ketiga. Episode 23. Gitu deh. So, thank you so much, Jill, for sharing your experience. No problem. Alhamdulillah. Dan terima kasih kepada Pakcik kau untuk share this experience Yeah, sorry cik, ID tak minta izin. Tapi tak sebut nama, don't worry. Tapi it's really, aku rasa this is really wow lah. Lain daripada lain. Yes, correct. Okay guys, not to forget, we would like to thank our main sponsor, Audio Technica. Japanese craftsmanship and our endless pursuit for perfect sound. And also HH Property, Perlu Rumah Ingat Shima dan juga Hassan Jaffa Property. Last but not least, Divin Choice. Yes guys, Divin Choice. Hashtag Swissia. Terbaik lah guys. Guys, ni bukan kaleng-kaleng guys. Gila ong ya guys. Aku dengar suara aku sedap je. Okay guys, that's it for tonight. Okay, thank you for watching and stay tuned for the next episode. See you soon guys. Goodbye.